Baik, kita mula buat tapak. Nampak ya? Dua benang. Cikgu gunakan dua benang. Kita kombinkan jadi satu. Dan kita mula buat tali air. Okey, tali air kita buat. Okey, pusingkan. Okey. Dah dapat. Okey. Baik, kita mula buat pengiraan tali sebanyak 38. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sampai 38 . Tiap 1, tiap 2, tiap 3, tiap 4, tiap 6, 37, 38. Okey. Tali air sebanyak 38.